Selamat pagi. Good morning, everybody. Selamat pagi, tuan-tuan dan puan-puan. Inilah pukulan baja Uncle William. Pukulan baja Uncle William. Cuba lihat. Okey. Tangkainya panjang. Warnanya menawan. Pokoknya sihat. Cuba lihat. Pukulan baja Uncle William. Pukulan baja Uncle William. Guna tanpa was-was. Cuba lihat akar yang sihat. Cuba lihat daun yang tidak ada penyakit. Cuba lihat. Inilah pukulan baja Uncle William.